pijak, pijak buat tu. Kena pijak tu, kena pijak tu boleh ni. Kena pijak dulu. Pijak bawah tu bawah sampai sambung. Pijak dulu. Tak boleh tu, kena pijak. Pijak ni. Okey, buka ni. Sai. Okey, bagus, bagus. Cantik. Kiralah dah dia buat kerja. Pandai buat kira. Ha. Ambil air tu. Ambil tu. Isi air atas dalam ni. Dalam kira. Boleh kan on dulu. On dulu, on dulu. On dulu. Ha? On dulu. Tu bagi kita masukkan air. On pump. Ha. Okey, bawa tu dulu, bawa tu dulu. Ha. Rem, rem tu kena kena ke belakang. Rem, rem, rem enjin. Yang depan tu, yang depan tu. Ah, nak tu. Ah, okey. Dekat bunyi tu, okey tu, pijak, pijak. Kamu buat.
Baik gua. Oh. Baik gua. Okay, ini kerja kita nak tebang pokok belakang tu lah, pokok getah belakang tu. Okay. Kita tengok macam mana. Saya tekan lagi ni, dah lama tunggu kerja ni. Oh, cantik lah. Dia punya kutuk naik baru. Alhamdulillah. Pokok banyak cantik naik semua. Oh, alhamdulillah. Tu belakang tu kita nak tebang, nak apa, pokok kecil lah pokok tu. Alhamdulillah, tengok sonok pokok durian ni cantik naik ni. Okay, semua basah. Ni pucuk ni lagi tak? Ni lupa nak kena racun lah. Pocok. Kena standby tu, kena standby tengok. Jom kita batang pokok. Eh, mati pokok ni, mati eh. Alamak, mati eh man. Mati tengok. Mati pokok ni. Patah ke apa? Mati. Tiga pokok dah mati kan? Lah, macam mana? Dia racun ni. Apalah, kita beli pokok baru. Nampak pokok pedak. Nampak buah ni. Alhamdulillah. Okeylah, kita buat kerja sana. Kita tumpang.
tadi. Potong-potong pokok kayu ketah tu kan, kita nak balut lah. Nak balut pokok buah cempedak tu. Sayang buat nanti kalau ni lah patah tu dia banyak kerja kan. Ni api ni ngamal lah dia kerja. Dia mana? Tu api sampai. Abang tak dong. Kerja tu hari ni. Settle lah kerja ni. Alhamdulillah. Sambung lagi. Assalamualaikum.